So ini adalah part tu untuk 10 rahsia menjadi leader yang powerful. Rahsia yang ke-6, berani buat keputusan. So benda ni yang ramai orang takut. Macam mana kalau buat ni betul? Macam ni kalau buat ni salah? Takut. Guys, kita takkan selalunya betul. Walaupun kita ni leader, tak selalunya betul. Ada masa kita buat salah juga. Tapi embrace that. Jangan takut untuk buat silap. Sebab apa? Guru yang terbaik adalah pengalaman. So kita kena belajar daripada apa yang kita dah lalu. Bila kita banyak perkara yang kita lalu, kita tahu mana yang betul, mana yang salah. So jangan takut buat silap dan jangan takut buat keputusan. Buat keputusan walaupun salah, kita akan belajar sesuatu. Kalau betul, kita improve lagi. Rahsia yang ke-7, kita leader yang bertanggungjawab untuk menyelesaikan masalah. Kita adalah problem solver. Kita akan menyelesaikan banyak masalah mereka dekat luar sana. Masalah staff, masalah team, masalah customer. Semua masalah ini, kitalah problem solvernya. So kalau kita tak bertanggungjawab untuk menyelesaikan masalah-masalah tu, adakah kita leader yang baik? Kita, orang dah refer kita, orang rujuk kita. Of course, sebab orang percaya kita boleh buat decision, kita boleh berikan pandangan dan kita mampu menyelesaikan masalah orang lain. So guys, kita bertanggungjawab dengan apa yang orang refer kita. Dengan jawapan tersebut, insya-Allah boleh menjadi solusi kepada permasalahan tersebut. Rahsia yang ke-8 adalah leader perlu mempunyai matlamat. Hala tuju yang jelas, visi dan misi yang crystal clear. Sebab orang mengikut kita, kalau kita pun tak ada satu direction yang betul, macam mana tim kita nak align dengan kita? Make sure guys, masalah yang berlaku dekat luar sana adalah benda yang kecil bila mana kita ada hala tuju, matlamat, impian yang sangat besar. Saya pernah baca satu buku yang kata kalau kita ada misi, visi yang kecil bersama dengan orang yang mempunyai misi dan visi yang besar, sebab apa? Akan membesarkan juga misi dan visi dia tu. So kita kena make sure kita jelas dengan direction kita, sebab kita nak menuju ke satu destinasi yang luar biasa dalam hidup kita. Bukan hanya dalam pekerjaan, dalam bisnes, dalam kehidupan kita. Tuju kepada sesuatu yang besar, yang sometimes orang rasa macam gila ke matlamat ni. Rahsia yang ke-9, kena selalu positif. Kita boleh tengok video dan boleh dengar, boleh kita tengok YouTube macam-macam, positif. Guys, positif ni sangat penting. Minda kita, pemikiran kita, jiwa kita, percakapan kita, apa yang kita dengar, apa yang kita lihat, semuanya kena positif. Sebab semua ni adalah aura. So kita akan menarik juga energi tanpa kita perasan. Inilah subconscious mind dia. So energi positif ni kita kena sebarkan. Sebab apa? Kita adalah khalifah dekat muka bumi ni. Orang seperti kita ni bertanggungjawab untuk menyebarkan energi positif ni. Kalau kita beri yang negatif, kita dapat yang negatif. Kita bagi yang positif, dapat yang positif. Sebab apa kena positif? Sebab minda kita, tubuh kita semua akan bergerak kepada perkara yang baik. Dengan apa? Dimulakan dengan positive mind. So make sure kita nak bawa orang lain ada masalah, tapi kalau dia negatif, kalau kita pun negatif, apa berlaku? Negatif. Tapi kalau dia negatif, kita positif, lama-lama orang pun boleh rasa macam aku pun kena positif. Kita nak ke arah yang mana? Ada baik, ada buruk, ada positif, ada negatif. Kita nak pilih yang mana? Guys, pilihlah yang positif. Dan yang ke-10, sentiasa bercakap yang terakhir. So bila kita ada tim kita, dengar dulu apa tim kita nak cakap, apa pandangan dia, apa luahan dia. Dengar dulu. Jadi good listener. Kena dengar dulu. Kalau kita tak dengar, kita tak boleh bagi solusi. Kalau kita dengar separuh, kita boleh bagi jawapan separuh. Tapi kalau kita boleh dengar sampai habis, kita boleh bagi pandangan terhadap the whole issue. So make sure kita, bila kita menjadi satu orang leader, selalu nak jadi satu orang contoh, jadi yang terakhir. Lepas kita dengar semua pandangan, barulah kita berikan kita punya jawapan, kita punya solusi dan juga kita punya cadangan. Jadi yang terakhir bukan bermaksud kita yang paling lambat, bukan bermaksud kita ni terlewat dalam memberi satu keputusan. Tapi bila yang terakhir, kita memberikan orang lain ruang. Kita berikan orang lain satu ruang untuk bercakap. So jadi yang terakhir bukan bermaksud lemah, tapi jadi yang terakhir untuk mendengar secara keseluruhan.
So make sure kita sebagai satu orang pemimpin, kita dijadikan contoh, dijadikan tauladan, dijadikan sebagai satu orang ikon untuk diikuti. So of course, dalam apa juga perkara yang kita buat, kita mempengaruhi, kita influence orang di sekeliling kita. Mungkin orang kat luar sana rasa something yang biasa-biasa, tapi bagi kita, ini adalah satu impact yang kita nak berikan kepada masyarakat, supaya masyarakat ni boleh upgrade diri dia. Masyarakat dekat luar sana boleh mengubah kehidupan dia. Tapi dalam masa yang sama juga, kita sebagai satu orang pemimpin bertanggungjawab terhadap tim dan juga pasukan kita.